Hey guys, saya Nia nak buat Maggi Tom Yum ala-ala Thai. Masam-masam gitu. Okay, jom kita start. 8 sudu besar cili blender, setengah bawang Holland. Masukkan halia dan juga serai. 5 biji bawang putih. Dada ayam. And then kita biarkan dia tumis sekejap. Okay, dah siap tumis tu. Ikut you guys nak letak berapa banyak air. Ari buat 5 bungkus Maggi. And then letak daun 53, cili padi, 3 kub tom yum, sedikit garam, gula, jus limau nipis nak bagi rasa masam-masam gitu. And then masukkan Maggi. Gitu je buat dia. Oh, lepas tu nak sedap sikit, ada letak seafood, udang, sotong. Tapi udang dan sotong ni jangan masak lama-lama, nanti dia kecut. So masak sekejap je. Last kali masukkan tomato dan juga daun ketumbar. Okay, Maggi tom yum ala-ala Thai dan sedap sangat-sangat, rasa masam-masam gitu. Selamat mencuba.